Sona. Oh, there's only four. What are you doing? Let me just check my sona. One over there. One over there. Two. One up. I don't think it's a good time. Two in one specialist. Tapi dapat, I'm watching your feet. Burn it. Oh, hey, Dek, kau buat apa? I thought there was dead. Yeah, ada lagi. Mana? Ya, ada tiga lah dalam straw ni. Mana? Bro. Satu je. Tiga? Ya, yeah. Oh, no. I like this shit. Bopak banyak kau bakar makan ni. Banyak ni, bro. Come on, I can find 1, 2, 3. Kau like 1, 2, 3 here. Ya, macam jadi tai kucing. 4, 5, 6, 7, 8. 2 in 1 2 2 in 1 2. Eh, they How'd you like that? Kucing. Oi, kucing. Oh, don't make me pee. I'm gonna pee. Ah, makan. Mat. Jangan pandai-pandai lah. Dia kasi kucing makan. Mat, tak boleh. Tak apa, kucing tak ada masalah. Kucing tak beranak. Tak ada masalah. Baik-baik. Ah, 2 in 1, let's go. Ibu ni kalau rosak boleh pulangkan kan? Apa? Ni. Mana ada? Dia kan ada pusing je. Ya, tapi kan beli air ni. Kau boleh pulangkan esok. Masuk batas ke apa? Tak, macam lu. Oh, dah luasan ni. Lukman. Ibu api dah habis pun. Kau jangan bawa.